Okay. Tuan Guru Ning Aziz sentiasa dikenali sebagai seorang menteri besar yang paling zuhud dan warak. Masya Allah. Sebelum menjadi menteri besar, beliau merupakan seorang guru agama yang aktif. Assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Bang Nafsir Official. Apa kabar, Fan? Insya Allah sehat selalu. Bagi teman-teman yang beragama Islam, jangan lupa sholat lima waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Nah, jadi ada satu request dari sahabat kita. Nah, ini requestnya di sini ya. Jadi siapa itu Tok Guru Nik Aziz yang disampaikan oleh Ustaz Azhar Idrus bahwa Ustaz Abdul Somad sedang ke makam berziarah ke makam Tok Guru Nik Aziz. Jadi video kali ini tentang siapa itu Tok Guru Nik Aziz. Saya orang Indonesia. Nah, saya ingin mengetahui siapa itu Tok Guru Nik Aziz. Oke. Okay. Nah, nanti kalau ada komen mengenai atau informasi mengenai Tok Guru Nik Aziz, tolong disampaikan di komen di bawah ini ya. Karena saya ingin mempelajari siapa itu Tok Guru Nik Aziz yang luar biasa, banyak kelebihannya. Videonya dari Pisang Goreng Panas, dari channel Pisang Goreng Panas. Nanti tolong di-subscribe channel ini. Judulnya 10 fakta menarik yang Anda mungkin tidak tahu tentang Tok Guru, tentang Nik Aziz. Nah, ini judul videonya. Oke? Langsung aja kita tonton ya. Sebelum tonton, seperti biasa kita iklan dulu. Pada 12 Februari 2015, rakyat Malaysia dikejutkan dengan pemergian Tuan Guru Nik Aziz yang merupakan tokoh politik dan tokoh Islam yang terkenal di Malaysia. Oh. Beliau dilahirkan pada hari Sabtu 10 Januari 1931 di ya? Kampung Pulau Melaka, Kota Baru. Kota Baru. Merupakan anak kedua daripada 9 orang adik-beradik. Okay. Tuan Guru Nik Aziz sentiasa dikenali sebagai seorang menteri besar yang paling zuhud dan warak. Masya Allah. Sebelum menjadi menteri besar, beliau merupakan seorang guru agama yang aktif. Beliau pernah mengajar di Sekolah Menengah Agama Tarbiyah Mardiyah, Sekolah Mardiyah. Menengah Agama Darul Anwar dan Sekolah Menengah Mahat Muhammadi yang kesemuanya terletak di Kelantan. Oh, di Kelantan. Dalam ya? Siri 10 Fakta kali ini, PGP akan menceritakan tentang Tuan Guru Nik Aziz. Wah, ini bagus ini. Tuan Guru Nik Aziz ya. Fakta. 10 fakta menarik yang anda mungkin tidak tahu tentang Tuan Guru Nik Aziz. Ya. 10. Beliau mempunyai darah keturunan diraja. Oh, dia bapanya Haji Nikmat bin Raja Banjar bin Raja Abdullah bin Raja Mamat merupakan keturunan Raja Jembal. Keturunan raja ya, Raja dia. Jembal adalah salah sebuah institusi beraja yang memerintah Kelantan pada abad ke-17 dan ke-18. Bapa kepada Tuan Guru Nik Aziz turut dikenali dengan panggilan Tuan Guru Nikmat Alim. Nikmat Alim. Kerana mempunyai dan menguruskan pengajian pondok di Kampung Kedai Lalat. Di situlah Tuan Guru Nik Aziz mendapat pendidikan awal di dalam agama Islam. Ya, ya. Masya Allah. 9. Tahukah anda Tuan Guru Nik Aziz mempunyai gelaran Datuk? Oh, ada gelar Datuk pada ya. Pada tahun 30 Mac 1995, beliau dikurniakan darjah kebesaran jiwa mahkota Kelantan yang amat mulia peringkat pertama, Al-Ismaili SJMK yang membawa gelaran Datuk. Tetapi amat jarang digunakan kerana beliau lebih selesa dengan gelaran Tuan Guru, Tuan Guru okay. Kecuali untuk majlis-majlis rasmi. Yeah. Kemudian pada tahun 2010, beliau digunakan gelaran Datuk Bentara Setia oleh Sultan pada masa itu. Datuk Bentara Setia. Gelaran dan pangkat penuh beliau ialah yang amat bahagia, Datuk Bentara Setia Tuan Guru Haji Nik Abdul Aziz Nikmat. Masya 8. Allah. Tuan Guru Nik Aziz mempunyai ijazah dalam kehakiman. Dia punya ijazah dalam kehakiman. Beliau menyambung pelajaran ke Pakistan dalam bidang tafsir pada tahun 1957. Allah. Dan pada tahun 1958, beliau menyambung pelajaran di Kuliatul Lughah di Al-Azhar Mesir. Mesir. Dan memperolehi ijazah sarjana muda dalam jurusan pengajian bahasa Arab. Masya Allah, banyak di tempat ilmunya. Yang sama, Tuan Guru Nik Aziz menyambung pelajaran sehingga mendapat ijazah sarjana atau MA dalam jurusan kehakiman dan perundangan Islam dia, selama 2 tahun. Beliau kemudian mendapat diploma pendidikan di Darul Azhar. Hebat bukan Tuan Guru Nik Aziz? Masya Allah. PGP dah habiskan satu degree pun susah. Betul. 7. Mula mendalami ilmu agama sejak kecil. Sejak kecil ya. Sejak kecil, beliau mempelajari dan mendalami kitab-kitab agama Allah. Daripada almarhum bapanya,
serta belajar menulis daripada ibunya. Allah. Sewaktu usia 9 tahun, beliau dihantar berguru dengan Tuan Guru Haji Abbas, Haji Muhammad, Abbas Muhammad di Pondok Madrasah Ittifaqiyah Jertih Besut Terengganu. Terengganu ya. Di situ beliau menuntut ilmu selama setahun sehingga peperangan Jepun berlaku dan pengajian dihentikan. Jepun tu Jepang ya mungkin ya. Setelah perang tamat, beliau menyambung kembali pelajaran secara formal di Ittifaqiyah. 6. Masya-Allah. 6 ni. Beliau mempunyai 10 orang cahaya mata. Cahaya mata. Pada usia 34 tahun, beliau mendirikan rumah tangga dengan Datin Tuan Sabariah binti Tuan Ishak bin Raja Awang. Berasal dari kampung Kemuming, Kota Baru, iaitu pada tahun 1962. 1962 ya. Hasil perkongsian hidup dengan isterinya, Datin Hajah Tuan Sabariah binti Tuan Ishak, mereka dikurniakan 10 orang cahaya mata. Oh, cahaya mata tu anak ya. Aduh, maaf saya Aini, tidak tahu. Umar, Nik Adli, Nik ada Abdul Rahim, anak dia. Nik Muhammad Abdul, Nik Adilah, Nik Muhammad Asri, Nik Amani, Nik Amalina dan Nik Asma Salsabila. Allah. 5. Beliau gemar bersolat di dalam keadaan gelap. Gemar bersolat dalam keadaan perkara gelap. Perkara yang menarik tentang Tuan Guru Nik. Sebentar. Nik Ajis, Tuan Guru Nik Ajis gemar melakukan solat di tempat gelap. Ah, ini luar biasa ini. Oke, lanjut ya. Kita lanjut ya. Aziz, beliau mengaku bersolat dalam keadaan gelap apabila berada di dalam pejabatnya kerana tidak mahu menggunakan duit kerajaan untuk kepentingan dirinya. Allahu Akbar. Rumahnya pula hanyalah sebuah rumah kampung biasa seperti sederhana yang dimiliki ya oleh rakyat kebanyakan. Ya Allah. Rumahnya tidak berpagar sama sekali dan tiada pengawal keselamatan yang diupah Allah untuk menjaganya. Sederhana sekali sudut ya. Beliau tidak pernah terlepas menjadi imam subuh. Masya Allah. Ketika masih sihat, beliau aktif menyebarkan ilmu-ilmu Islam kepada masyarakat. Hampir setiap pagi, beliau akan menjadi imam solat subuh Allah dan kemudiannya memberikan kuliah ringkas di sebuah masjid yang terletak hanya beberapa meter sahaja Allah dari rumahnya. Maka tidak hairanlah beliau lebih dikenali dengan gelaran Tuan Guru atau Tok Guru di kalangan rakyat Malaysia. Tok Guru ya. 3. Masya Allah. Beliau pernah berguru dengan pejuang kemerdekaan India yang pertama. Oh, baru pada tahu tahun 1952, beliau menyambung pelajaran ke Universiti Darul Ulum di Dioban, India. Mendalami ke India ya, fikah, usul fikah, tafsir Al-Quran, wah, hadis dan lain-lain. Ketika banyak di India, beliau juga telah berguru dengan Sheikh Al-Hadith dan guru tarikat yang terkemuka di India, iaitu Maulana Muhammad Ahmad Al-Madani. Allah. Dengan mendapat ijazah. Maulana Muhammad seorang pejuang kemerdekaan India yang pertama dan pernah dipenjara semasa penjajahan Inggeris. Maulana Muhammad. 2. Antara hobi beliau adalah ya, hobinya menembak ya. Masya-Allah. Mesti ada terkejut bukan dengan fakta. Iya, iya. Selain bercucuk tanam, menternak ikan, ayam dan kambing. Allah. Tuan Guru Nik Aziz mempunyai hobi yang hebat iaitu menembak. Allah. Sewaktu belajar di Mesir semasa zaman pemerintahan Gamal Abdel Nasser, Tuan Guru Nik Aziz bersama pelajar di sana dilatih menembak dalam latihan askar. Pada 13 Mei 1969, beliau mengambil lesen senjata dan memiliki senjata. Dia punya lesen sendiri. Senjata eh. Wow. Masya-Allah, Allahu Akbar. 1. Disenaraikan sebagai 50 tokoh Islam berpengaruh 50 di dunia. Tokoh Islam berpengaruh di dunia. Masya. Pengiktirafan kehebatan beliau bukan saja diiktiraf di Malaysia, malah di luar negara. Pada tahun 2009, Tuan Guru Nik Aziz diletakkan di antara 50 tokoh Islam berpengaruh di dunia Allah dan disenaraikan di dalam buku berjudul The 500 Most Influential Muslims. Turut sama berada di dalam tanda itu adalah Tuan Guru Nik Aziz pada kedudukan 42, Datuk Seri Anwar Ibrahim 107 dan Tun Mahathir 108. Allah. Buku 500 Muslim Paling Berpengaruh. Wah, ini bukunya saya belum pernah baca. 500 ini adalah sebuah buku yang dihasilkan oleh Pusat Pengajian Strategik Diraja Islam, Royal Islamic Strategic Study Center di Jordan. Semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat Allah dan ditempatkan di kalangan orang amin yang beriman. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Allah, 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 Allah. Thank you.
Macam mana? Rangup tak fakta kami? Ya. Nak lagi? Sila subscribe kami untuk video yang lebih rangup dan panas. Jangan lupa di subscribe. Nantikan channel video ini, kami ya. Akan bagus. Datang. Saya PGP. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye. Masya Allah, saya baru tahu ya. Saya orang Indonesia. Dan saya baru tahu Tuan Guru Nick Ajis ini luar biasa. Ya, fakta-fakta seputar Tuan Guru Nick Ajis dari Malaysia. Dari Kelantan kalau nggak salah tadi ya. Nanti boleh rakyat Kelantan yang tahu tentang Tuan Guru Nick Ajis tolong di-share, diinformasikan ke saya. Dan saya kagum, saya senang melihat Tuan Guru Nick Ajis. Insya Allah, Allah berikan kelapangan kubur bagi beliau. Allah ampuni segala dosanya. Allah berikan dia tempat surga di sisi Allah. Terima kasih telah menonton. Insya Allah bermanfaat. Assalamualaikum.